Thank you, 20 star lagi. Hope turang. Semoga ni makan rezeki, panjang umur, semoga sihat-sihat sentiasa. Kontak lah, tak ada nak siap. Haa, tu dapatlah, settle. Haa, settle. A bomb has been planted. Kau pergilah ni dengan Kogi Tech Trident. Nampak dia ke? Nampak? Laju tak? Laju ke bagi dia. Main main ni kau. Tak tahu belakang lah. Trident. Semalam main lagi. Main-main. Jangan main, lambat update. Itulah. Dia dengan Blitz. Tujuh tanah. Astagfirullahaladzim. Senta, senta, senta. Kau bagi senta, senta boleh buat terus. Dia pakai pistol ni, rasa susah pun. Mana je, dia orang lambat lah. Dah lah bagi dia senang. Mana senta? Senta pen terus lah. Dia dengan priest tu. Oh, jomok. Alah, orang sama ke? Baru soalan shot 5 orang, hari ni ada eka dah. Satu hari je, tak payah susah pun. Habis tu, boot tu ke? Boot. Boss. Memang lah. Haa, tu dah. Aku boleh kalau mereka? Haa, macam ni lah. Nampak apa? Ayah ni lah duduk bawah ni. Oh, nampak sampai lah. Be is the best. Tak macam ni. Ni kuah. Masuk balik. Aduh. Kata. Tenang kan? Kain macam ni. Eh, dah susah. Jadi BS main Warzone. Warzone pening. Tak semua game aku boleh go. Team defeated. Wah, macam tu kan. Sebaik kosong-kosong nampak. Apa nama dia ni? Oh, 85 lah sial. 85. KD 88 ni. So, banyak ID dia ni. Dia boost dengan yang ni kan. Benda lah. Tengok kan, kau tengok KD dia satu. Ni satu kan. Tiba-tiba dia plat. Ni pun rookie lagi.